Sebarang tuntutan kerusi bagi mendepani pilihan raya di masa hadapan bergantung kepada perbincangan serta keputusan di semua parti gabungan kerajaan perpaduan di peringkat nasional. Presiden Parti Amanah Negara, Datuk Seri Muhammad Sabu berkata, apa yang penting sekiranya diberi tugasan untuk memenangkan parti, perkara itu perlu dilaksanakan terlebih dahulu tanpa mengira parti mana yang akan bertanding. Tuntutan dia bergantung keputusan akhir. Macam Dun Mahkota, Amanah nak tanding Amanah Johor, tapi keputusan nasional tak kata ini UMNO kena bertanding. Mereka patut, dan Amanah bekerja kuat di Johor dan menang peti undi yang dia amanahkan untuk Amanah jaga, menang gemilang. Datuk Seri Muhammad berkata demikian selepas merasmikan Konvensyen Negeri Selangor Parti Amanah Negara 2024 di Shah Alam hari ini. Pada 4 Ogos lalu, Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menyokong cadangan supaya parti berkenaan diberikan sekurang-kurangnya satu kerusi di bahagian Kutaraja dalam mendepani pilihan raya pada masa akan datang. Sementara itu, Pengerusi Amanah Selangor, Izham Hashim pula berkata, pembahagian kerusi antara parti komponen kerajaan perpaduan pada pilihan raya Negeri Selangor akan datang tidak boleh dibuat berdasarkan kepada tuntutan satu pihak semata-mata. Ini pandangan masing-masing ini biasalah masing-masing parti. Tapi akhirnya keputusan dibuat pihak pimpinan. Kita ada rundingan, perbincangan, kita tengok secara menyeluruh. Kita tidak boleh berdasar kepada satu tuntutan, kita ikut. Buhara lah jadi. Kita semua rundingan. Rundingan, perbincangan. Dan kemungkinan-kemungkinan akan ada berlaku swapping dan sebagainya. Itu tetap akan berlaku.